Selamat tengah hari dan salam sejahtera. Anda kini sedang menyaksikan Berita TVS jam 12 tengah hari edisi 27 Mac 2024 bersama saya Odlin Katerini berikut antara tumpuan jam ini. Insiden tumpahan minyak yang berlaku di Kuching membongkar taktik penyelewengan minyak diesel menggunakan lori tanah. Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia merekodkan peningkatan mendadak panggilan kecemasan berhubung kejadian kebakaran kawasan lapang dan hutan. Baik sebelum kita ke perincian berita pada tengah hari ini, kita alih dahulu tumpuan kepada artikel-artikel pilihan daripada laman rasmi tvserawak.my yang mana kita telah mendapat beberapa perkembangan daripada dew sidang dewan rakyat antaranya ialah Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat (KPWKM) bekerjasama dengan Polis Diraja Malaysia (PDRM) untuk melaksanakan proses saringan terhadap pengasuh taska. Menterinya Datuk Seri Nancy Shukri berkata, "Ini bagi memastikan pekerja tidak mempunyai rekod jenayah lampau." yang boleh merisikokan kanak-kanak di bawah jagaan mereka. Jelas Tensi pihaknya juga akan memastikan pengasuh mempunyai kelayakan diperlukan untuk menjaga kanak-kanak. Baik untuk perinciannya nanti kita terus saja bersama dengan rakan tugas kita di lokasi tapi kita alih dahulu tumpuan kepada perkembangan sukan yang juga menjadi artikel tumpuan daripada TV yang mana Ketua Jurulatih Harimau Melaya Kim Pangon mengambil tanggungjawab sepenuhnya atas kekalahan 0-2 kepada Oman pada perlawanan kumpulan di pusingan kedua kelayakan Piala Dunia 2026 Piala Asia 2027 di Stadium National Bukit Jalil SNB malam tadi. Panggon bagaimanapun menyifatkan kekalahan kedua itu bukan satu pengakhiran buat anak buahnya yang kini perlu mengharap keajaiban pada baki perlawanan kelayakan menentang Kyrgyzstan di Bishkek pada 6 Jun dan menamatkan saingan kumpulan menentang Taiwan di Bukit Jalil pada 11 Jun. Pengendali dari Korea Selatan itu dalam masa sama optimis para pemain negara mampu menggunakan peluang sebaiknya untuk mempamerkan kebangkitan sekembalinya mereka ke pangkuan kelab masing-masing apabila saingan Liga Malaysia membuka tirai Mei ini. Baik, kita terus saja kepada perincian berita kita pada tengah hari ini. Insiden tumpahan minyak yang berlaku di Jalan Kulas Kucing pada Selasa membongkar taktik penyelewengan minyak diesel menggunakan lori tanah. Ketua Jabatan Siasatan dan Penguatkuasaan Trafik JSPT Ibu Pejabat Polis Kontingen IPK Sarawak, Superintendent Bingkot John berkata pemeriksaan yang dijalankan ke atas lori terbabit menemukan tangki yang sarat dengan muatan minyak diesel. Dalam satu kenyataan, beliau berkata pihak bahagian siasatan dan penguatkuasaan trafik Ibu Pejabat Polis Daerah IPD Kuching bersama anggota Balai Polis Sato telah membuat pemantauan dan kawalan lalu lintas di lokasi tumpahan minyak berlaku tindakan saman dikeluarkan terhadap pemandu lori tersebut. Polis menerima aduan daripada orang awam sekitar jam 4 petang selasa mengenai lori yang membawa minyak diesel di Syaki di Seleweng menyebabkan tumpahan minyak di Jalan Kulas. Insiden tersebut mendapat perhatian warga net di laman sosial dan rata-rata mereka beranggapan minyak tersebut merupakan minyak hitam yang tumpah dari lori tanah disebabkan kebocoran enjin. Pemandu lori ditahan bersama lori berkenaan untuk tindakan lanjut oleh pihak Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Serah Hidup KPDN Sarawak. Adat resam, budaya dan kesenian, tiga elemen penting yang perlu dipertahankan dalam memastikannya terus relevan dan tidak pupus di arus teknologi. Tanpa usaha melestarikan kebudayaan ini, ia ibarat membenarkannya hilang di tiup angin. Sehubungan itu, simposium Jako Iban dan pengelandik jari menjadi wadah terbaik dalam memartabatkan adat dan tradisi Iban terutama untuk generasi muda. So, this is the kind of thing that we want to inculcate to our younger generation, particularly with respect to our custom and tradition, so that forever they will know this is anyaman. And uh, also to inherit and to uh, perpetuate the Iban culture and tradition But if we don't do this, I think sooner or later we will be gone. Beliau ditemui pemberita usai mesyuarat simposium Jako Ibanan Pengelandiak Jari di Pusat Hidmat Adun N76 Marudi di Beluru pada Ahad. Penguang yang juga adun N76 Marudi berkata simposium yang akan dianjurkan Ogos depan bakal menjadi platform mengetengahkan kesenian dan kraftangan, tangan, kebudayaan serta bahasa Iban ke peringkat global. Simposium ini juga merupakan inisiatif dalam memertabatkan budaya Iban seiring dengan hasrat menyenaraikan pakaian tradisional wanita Iban atau Ngepan untuk menjadi salah satu busana warisan dunia di bawah Pertubuhan Pendidikan, Saintifik dan Kebudayaan Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu UNESCO. Hasrat mewartakan Ngepan Iban sebagai busana warisan dunia UNESCO merupakan cetusan idea timbalan Premier Sarawak, Dato' Amar Douglas juga embas, semasa simposium Ngepan Iban pada Februari tahun lalu. Kementerian Pelancongan Industri Kreatif dan Seni Persembahan MTCP optimis Sarawak mencapai sasaran kedatangan 4 juta pelancong ke Sarawak menjelang Oktober ini. Timbalan Menterinya Datuk Sebastian Ting Chiu Yu berkata ia berdasarkan kedatangan pelancong luar yang lebih ramai khususnya dari negara seperti Brunei, Indonesia dan Singapura datang melawat ke Sarawak berbanding pelancong dari Semenanjung Malaysia. Apa boleh dia? Ah, lagi I think lah, we should meet again eh, Oktober. So kalau ini ya selalu lah bulan January dan bulan Februari yang kita ada kurang sedikit. No. this month this year dah tinggi. So we expect nih siapa yang coming in? Uh, coming in masuklah di three countries. One from July, two from Indonesia, third from uh, Singapore. Yeah? So, uh, from uh, international, uh, our neighbors, uh, huh? so this Malaysia coming in is about 49% last year. 51% uh, is from outside. So, we expect the same thing. This year, what we say. see, more people from outside, July, uh, uh, Indonesia, and uh, Singapore. Beliau berkata demikian semasa program Uber Lombok dan bonus pack di sebuah pusat beli belah pada Selasa. Katanya usaha menaik taraf kompleks imigresen, kastam, karantin dan keselamatan ICQS Sungai Tujuh dengan peruntukan sebanyak RM4 juta ringgit diyakini akan membantu meningkatkan lagi jumlah pelancong dari negara Brunei ke Sarawak. Peruntukan bagi tujuan tersebut sebelum diumumkan Premier Sarawak Dato' Patinggi Tan Sri Abang Jari Tun Openg awal Mac lalu ketika melakukan lawatan kerja ke ICQS Sungai Tujuh. Pada tahun lalu lebih 1.3 juta pelancong dari negara Brunei Darussalam melawat ke Bandaraya Miri. Menjelang Aidil Fitri, Polis Marin Wilayah 5 Sarawak memperkukuh kawalan di perairan negeri dengan mempersiapkan 15 bot ronda di laut dan sungai. Pesuruhjaya Polis Sarawak Datuk Manca Atta berkata, kawasan kawalan meliputi perairan selatan hingga ke utara wilayah berkenaan bagi membanteras jenayah penyeludupan barangan bersubsidi maupun kecurian hasil laut negara. Jelasnya peningkatan kawalan itu susulan jangkaan kegiatan penyeludupan barangan bersubsidi yang lebih aktif ketika bulan Ramadan dan Syawal berikutan permintaan tinggi. Dan fokus kawalan adalah menjurus uh, kepada kawalan sempadan. Uh, negara terutamanya sempadan Indonesia-Malaysia di Teluk Melano, uh, Sematan Sarawak dan uh, penguasaan ke atas lain-lain uh, undang-undang pahiran seperti... Uh, Akta Perikanan 1985 dan Ordinan Kapal Dagang. Beliau ditemui selepas menyantuni barisan harapan pasukan marin yang bertugas pada bulan Ramadan untuk berbuka puasa bersama ketika melakukan rondaan di sekitar Sungai Sarawak pada Selasa. Baik untuk perkembangan sidang Dewan Rakyat kita terus saja bersama rakan setugas Priscila John di Kuala Lumpur. Silakan Priscila. Baik, terima kasih rakan setugas di studio. Baik, jika anda boleh lihat sekarang ini berlangsungnya sidang media khas dan segala perkembangan lanjut akan kami kongsikan bersama dengan anda sebentar sahaja lagi. Tetapi sebelum itu, kita mulakan dahulu perkembangan dari Dewan Negara. Menteri Peralihan Tenaga dan Transformasi Air, Dato Sri Fadilah Yusof berkata, pelaksanaan usaha sama pembangunan sehingga 10 gigawatt projek tenaga boleh baru TBB di Malaysia yang telah ditandatangani antara syarikat UAE, Masdar dengan Malaysian Investment Development Authority merupakan aturan komersial antara kedua-dua entiti. Oleh itu, perancangan dan pelaksanaan usaha sama ini katanya akan ditentukan oleh kedua-dua pihak berkaitan. Fadilah yang juga merupakan timbalan Perdana Menteri juga berkata pelaburan pihak Masdar sebagaimana syarikat pemaju tenaga boleh baru yang lain di negara ini. Ini, perlu dilakukan menerusi penyertaan program TBB sedia ada yang sedang dan akan dilaksanakan. Tapi sebelum itu kita saksikan dahulu video ini. Namanya program large scale solar untuk pembangunan solar berskala utility. Yang kedua program fit in tarif untuk pembangunan sumber bukan solar. Ketiga program new enhanced dispatch arrangement dengan izin singkatannya NEDA untuk pembangunan sumber bukan solar dan rooftop solar program untuk pemasangan solar di bumbung premis bangunan. Pada masa yang sama, kajian juga sedang merancang dan merangka pelaksanaan akses pihak ketiga atau third party akses, singkatannya TPA, bagi membolehkan pemaju membekalkan tenaga elektrik TBB secara terus kepada pengguna menggunakan... Baik kita beralih kepada perkembangan Dewan Negara. Industri tenaga baharu seperti pemerangkapan dan penyimpanan tangkapan karbon CCUS menjadi tumpuan di Dewan Negara hari ini. Timbalan Menteri Ekonomi Datuk Hanifah Hajatai berkata CCUS merupakan strategi baharu Malaysia untuk memacu ekonomi negara. Beliau berkata industri CCUS juga telah dikenal pasti sebagai empat bidang pertumbuhan baharu bagi mencapai aspirasi sifar menjelang 20 1050 di bawah Pelan Induk Perindustrian Baharu 2030 kita saksikan dahulu video ini. Secara amnya kerajaan Perkara percaya inisiatif CCS merupakan strategi baru pertumbuhan ekonomi yang menaja pendapatan negara meningkatkan pelaburan asing bernilai tinggi dan mewujudkan peluang pekerjaan dalam memancu hasrat negara menjadi sebuah negara rendah karbon kerajaan sentiasa komited dalam menggalakkan pertumbuhan industri bahawa yang berpotensi memberi manfaat jangka panjang kepada negara. Beliau berkata demikian ketika menjawab soalan daripada Datuk Dr. Muhammad Hatta Muhammad Ramli yang ingin tahu perkembangan terkini kerajaan dalam memastikan industri baharu CCUS dapat dilaksanakan. Dalam pada itu, Hadifah juga memaklumkan bahawa di bawah pelan hala tuju peralihan tenaga negara, Malaysia menetapkan sasaran untuk membangunkan tiga hub CCUS menjelang 2030 dengan kapasiti 15 juta metrik tan setahun. Tambahnya Dua daripada hal tersebut akan dilaksanakan oleh kerajaan Sarawak dan menjelang tahun 2050, kapasiti penyimpanan dijangka 40 hingga 80 juta metrik tan setahun. Selain daripada sisi US, hidrogen juga menjadi tumpuan sesi pagi ini di Dewan Negara. Menurut Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi, Chang Li Kang, pembangunan industri hidrogen tempatan memerlukan teknologi pemangkin dan pemudah cara di sepanjang rantai Sebelum itu, kita saksikan dahulu fitik ini. Pembangunan industri hidrogen tempatan ini memerlukan teknologi pemangkin dan pemudah cara di sepanjang rantaian nilai bermula daripada penjanaan dan penghasilan hidrogen, pengangkutan dan penyimpanan hidrogen dan seterusnya penggunaan akhir hidrogen oleh industri tempatan serta untuk tujuan ekspor. Justru itu, Kementerian mengambil pendekatan bagi melaksanakan kajian repository ketersediaan teknologi hidrogen bertujuan untuk menjejak dan memantau status ketersediaan pembangunan teknologi di sepanjang rantaian nilai hidrogen. Beliau menjawab soalan daripada Senator Datuk Dr. Dominic Lau yang ingin tahu pelan tindakan kementerian untuk mengembangkan sektor tenaga hidrogen negara pada tahun ini. Beliau berkata satu jawatan kuasa pemandu teknologi dan ekonomi hidrogen kebangsaan akan ditubuhkan bagi mengukuhkan takbir urus dan ekosistem hidrogen negara. Katanya di bawah rancangan Malaysia ke-12, Mesti juga sedang melaksanakan program hidrogen ekonomi melalui Nano Malaysia Berhad 8MB untuk memudah cara pembangunan sistem hidrogen berasaskan teknologi nano pelbagai aplikasi di sepanjang rantaian nilai dan ekosistem tempatan meliputi pencanaan, penyimpanan dan mobiliti hidrogen. Sekira itu saja yang dapat saya kongsikan dan perkembangan lanjut akan kami kongsikan bersama dengan anda khasnya dari Parlimen. Kita kembali ke rekan setugas di studio. Silakan. Baik, terima kasih Priscila untuk laporan daripada Kuala Lumpur. Kita berehat seketika kembali selepas ini. Ubat batu cap ke Laut Afrika. Ubat batu cap ke Laut Afrika. Batuk laut Afrika. Ah, melegakan batuk dan mencairkan kahak. Seronok beli belah. Ai. dengan 100 plus. Simpanan Keterjaminan Kerahsiaan dan Keselamatan ataupun 3K perlu diwujudkan di dalam sistem pangkalan data utama ataupun padu. Pensyarah Kanan Fakulti Ekonomi dan Perniagaan Universiti Malaysia Sarawak Unimas, Dr. Aila Abdul Latif berkata, komponen itu penting demi meyakinkan pengguna mengenai sistem tersebut. Uh, pihak yang berwajib misalnya uh, seperti uh, Kementerian Ekonomi harus mengadakan satu mungkin bond jaminan atau security kepada setiap individu yang mendaftar bagi keterjaminan kerahsiaan uh, keselamatan ya 3K ke, maklumat uh, seperti dari segi penyediaan uh, borang mungkin dikeluarkan khas oleh Jabatan Peguam Negara uh, dan uh, kolaborasi ataupun kerjasama dengan uh, Suruhanjaya Hak Asasi Manusia, Suhakam yang mana mungkin boleh memberikan situasi win-win dari uh, antara kerajaan ataupun uh, pelaksana program atau pelaksana sistem uh, dengan rakyat atau individu uh, sekiranya berlaku penyelewengan uh, kepada uh, komponen di bawah 3K uh, keterjaminan terjaminan kualiti dan keselamatan yang terakru selama mana tempoh penggunaannya uh, mungkin selepas ini uh, selain daripada sistem itu diintegrate uh, atau diskalikan dengan keperluan kebajikan mungkin uh, boleh dilengkapi dengan uh, uh, keperluan untuk uh, me meletakkan aduan keselamatan kronologi dan had pengeluaran butiran dan bukti sokongan dan sebagainya bagi transaksi yang berkelainan daripada kebiasaan. Terdahulu Dr Aila memberitahu pihak berwajib perlu menjelaskan dengan lebih terperinci mengenai keraguan yang diutarakan orang ramai berhubung sistem padu. Menurutnya keraguan itu timbul apabila terdapat dakwaan mengatakan data peribadi yang dimuat naik dalam padu mungkin bocor ke pihak tidak bertanggungjawab. Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM mengemaskini serta merta prosedur operasi standard SOP. Kegiatan di air sebaik laporan siasatan dalaman terhadap kematian anggotanya yang lemas semasa melakukan penyelenggaraan bot bulan lalu selesai. Ketua pengarahnya Datuk Nor Hisham Muhammad berkata ia dibuat berikutan laporan daripada jawatan kuasa siasatan yang diterima pihaknya mendapati insiden itu disahkan akibat kemalangan. Dan lanjutan daripada itu daripada tiga SOP yang kita guna pakai untuk pengoperasian di air dan juga menggunakan bot kita perlu tambah baik. Jadi satu SOP itu kita akan kekalkan tetapi dua SOP itu dia tidak dia perlu ditambah baik. Khususnya elemen pemakaian PFD tadi kan sebab dalam penyelenggaraan tak dinyatakan dia banyak fokus kepada operasi operasi operasi. Jadi kita akan tambah baik dari segi itu dengan memasukkan elemen wajib pemakaian PFD itu as long dia duduk dalam um, menggunakan boat dan pada dia air kita akan syarat jadi syarat. Okey. Saya Norhisam berkata menerusi penambahbaikan itu anggota bomba diwajibkan menggunakan peranti pengapungan peribadi PFD semasa aktiviti menyelenggara dan menguji bot. Bulan lalu seorang anggota PPDA dari PBP Batu Wharf ditemukan lemas dipercayai selepas terjatuh ke dalam Sungai Perai semasa melakukan penyelenggaraan bot di pangkalan marin JBPM Pulau Pinang di Batu Wharf. Mayat Alairham Muhammad Izwan Ilyas ditemukan pukul 5.32 petang keesokan harinya. Selepas selepas dilaporkan hilang kira-kira pukul 10.10 malam 22 Februari. Menurut Nur Hisham, kes tersebut merupakan pertama seumpamanya yang berlaku di jabatan itu manakala 11 kematian lemas anggotanya berlaku semasa menjalani operasi. Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia merekodkan peningkatan mendadak panggilan kecemasan berhubung kejadian kebakaran kawasan lapang dan hutan ekoran cuaca panas dan kering yang dialami negara ketika ini. Ia membabitkan di tiga negeri iaitu Johor, Sabah dan Utara Sarawak dalam tempoh minggu ini menjelang pengakhiran monsun Timur Laut yang dijangka hujung bulan ini. So <tuh> Pendekatan kita ialah pertamanya uh, untuk kawasan-kawasan yang di Sabah khususnya ada isu masalah air itu kita fokus kepada buat water bombing sebab dia akses susah dan juga dia punya api itu ialah api tidak melibatkan gambut. Jadi kita buat water bombing. Tetapi apabila kawasan-kawasan gambut seperti Johor, Pahang dan juga Sarawak kita fokus kepada uh, kaedah total flooding ataupun pembanjiran kawasan. Jadi kita gunakan fasiliti yang sedia ada di lokasi. Lah. Nur Hisham pada masa sama menasihati orang ramai agar tidak melakukan pembakaran terbuka bagi mengelakkan berlakunya kebakaran tidak terkawal kerana api lebih mudah merebak ketika ini. Jabatan Meteorologi Malaysia, Met Malaysia menjangkakan cuaca kering dan panas dengan suhu melebihi 35 darjah Celsius berlaku di kebanyakan tempat di semenanjung Malaysia dan Sabah. Keadaan itu yang dialami ketika ini di kebanyakan kawasan di seluruh negara dijangka beransur pulih menjelang pertengahan April. Sebanyak 28 kes berkaitan cuaca panas dilaporkan di seluruh negara sehingga 25 Mac dengan 9 daripadanya melibatkan strok haba dan 19 kes lagi kelesuan haba. Kementerian Kesihatan KKM dalam satu kenyataan pada Selasa melaporkan kes berkenaan dilaporkan di Kedah, Perak, Selangor, Negeri Sembilan, Sabah, Perlis, Johor dan Pahang. Daripada jumlah kes dilaporkan, satu kematian dicatatkan di Hospital Sultan Ahmad Shah Temerloh Pahang melibatkan seorang lelaki berusia 22 tahun yang maut akibat strok haba. Sementara itu, satu kes di Port Dickson melibatkan pesakit dirujuk ke unit rawatan rapi ICU dan satu kes di Langkawi dengan pesakit telah dipindahkan ke wad Biasa. Menurut kenyataan itu, 25 kes lain telah mendapatkan rawatan serta sembuh. Justeru, KKM menasihatkan orang ramai mengambil langkah berjaga-jaga dengan yang memastikan tahap hidrasi yang mencukupi dan mengurangkan aktiviti fizikal lasak dan lain-lain aktiviti di luar rumah pada musim cuaca panas ketika ini. Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM Miri mempertingkatkan usaha dalam memadam kebakaran yang berlaku di kawasan Kuala Baram sejak Khamis lalu. Ketua Zon, Zon 6 Miri JBPM Miri, Penguasa Kanan Bomba 1 Ismail D. Ismail berkata, JBPM Miri kini menggandakan usaha memadam kebakaran untuk mengurangkan kawasan kebakaran dan mengurangkan pencemaran udara di Miri walau bagaimanapun untuk operasi di bahagian darat ya ataupun di ground tidak memadai atau tidak mencukupi walaupun uh, di mana kita telah memanggil uh, unit udara untuk membantu kita untuk membuat operasi pemadaman kebakaran Menurut Ismaili pihaknya menerima panggilan kecemasan tentang kebakaran hutan pada jam 8.40 pagi Kamis dan pasukan bomba Lopeng telah ke Kuala Baram dan mendapati berlaku kebakaran hutan dan belukar yang merebak di kawasan seluas 20 hektar. Selain JPBM, agensi lain seperti Polis Diraja Malaysia, Jabatan Pengairan dan Saliran, Lembaga Sungai Asli dan Alam Sekitar (NREB) serta Naim Chandra Sendirian Berhad turut membantu dalam mengatasi isu tersebut. Ketua Pesuruhjaya SPRM Tan Sri Azam Baki memaklumkan pihaknya akan meneliti fakta berkaitan dakwaan agensi itu mengarahkan dua anak bekas Perdana Menteri untuk membantu siasatan ke atas Tun Dr. Mahathir Mohamad. Media sebelum ini melaporkan Tan Sri Mokzani Mahathir dan Mirzan Mahathir menerusi temubual bersama media antarabangsa mendakwa bapanya menjadi suspek utama dalam siasatan agensi pencegahan rasuah itu. Let, let me get the clear picture before I give any comment lah yeah? ya. I don't know about this uh, statement. Nanti saya check dulu. He said that his father is been the primary target of relation of. I have no comment on that for now. Let me check first lah. He has to check properly. Laporan itu tadi mengakhiri berita untuk jam ini. Saya Odlin Katani. Salam Sarawak, Maju makmur.